Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansyrah alaina min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma wa zidni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kira saya buat kelas untuk ketua pengawas. Pengawas ni dapat special sikit. Aduh. Okey. Okay, malam ni saya nak masuk tentang barisan pertahanan badan. Okay, saya tunjuk video sikit kamu. Sikit, saya tunjuk video sikit. Nampak lah? Ya. Yeah. Kau buat apa ni? Tak. Cek. Tengah cek dawa ke tak? Kau cek dawa. Buat apa tu? Pusukan ni ya. Cucuk kan? Vaksin. Okay. Budak sampai lah hampa pun dah cucuk lagi kan? Dah jenam cucuk tak? Dah jenam dulu, ada cucuk dulu. BCG kan? BCG lah, tetanus toxoid lah. Lepas tu, waktu sekolah menengah perempuan pun ada cucuk. Ada tak? Ada yang tahun lepas, dua tahun lepas ke? Orang lelaki ada tak? Tak ada ke? Kalau menengah tak ada ke? Kalau menengah ada orang lelaki. Lepas tu ada yang cucuk ke tapi lepas tu cek darah je ke? Tak tahu pula. Perempuan ada cucuk kan? Dia cucuk HPV ataupun rubella lah. Maksudnya HPV kot. Tak biasa lah. Tapi memang dia kena cucuk suntikan lah. Lepas tu bila satu lagi dia pun rasanya kompai dia ada cucuk juga kot. Benda tu kita panggil apa sebenarnya? Apa benda tu? Apa benda yang duduk cucuk-cucuk, sikit-sikit nak cucuk, sikit-sikit nak cucuk tu apa benda sebenarnya? Menambah ketahanan badan? Yes, pandai. Okay, menambah ketahanan badan. Okay, kita nak bagi badan kita tahan lah. Okay. Nampak tak apa benda ni, Mois? Jadual imunisasi kebangsaan. Jadual imunisasi kebangsaan. Kalau dia ikut sini, budak daripada bila dilahirkan sampailah dia besar. Okey, sampai sekolah menengah ada kita dapat imunisasi, kita akan cucuk kita. Betul tak? Baby pun tahu kan, kena buat cucuk. Ada cucuk sekali. Ada cucuk sekali, ada cucuk dua kali. Cepat. Itu kita panggil sebagai imunisasi lah sebenarnya untuk meningkatkan daya tahan badan kita. Okay. Kita panggil pengimunan. Tajuk tu kita nak belajar malam ni, pengimunan. Nak bagi sistem badan. Sebenarnya badan kita ni kita boleh tahan sendiri. Kita ada sistem badan kita boleh tahan. Tapi setakat yang kita boleh sajalah. Okay. Kita tengok jadual ni. Okay. Tak kelih sangat lah. Boleh cari sendiri ni. Tak apa, tak penting. Tengok kita ada dicucuk BCG daripada umur kita berapa ni, nampak? Bulan sebulan sampai 18 bulan. Ada lah kan? Hepatitis, MR, polio, measles ni, MMR semua ni. Ini jenis-jenis penyakit yang kalau boleh kerajaan tak mau kita kenal lah. Oh, nak elak lah. Nak elak kan? MMR apa semua ni. Rubella ni dia penyakit dia macam dia jadi campak, jadi merah-merah di badan. Itu jadi ruam. Lepas tu macam ada kancing gigi. Tak kancing gigi. Bisa dengar kancing gigi? Kancing gigi. Bisa dengar. Selalunya kancing gigi tu dia jadi macam mana? Bisa dengar cerita tak? Tak lah. Dia kancing gigi. Selalunya dia macam dia demam. Kita terketak gigi ni kancing. Sebab gigi tu, kadang-kadang buat tu orang suarkan tolak kan, bagi gigit benda-benda yang yang tu biasa tengok-tengok orang tu kata. Tu lah di kancing gigi. Dia antara boleh kena kancing gigi tu mungkin kalau kita terpijak paku dia ada dalam benda yang berkarat.
Haa, bahaya tu sebab tu kalau kita terpijak benda-benda karat, kena benda-benda karat, pisau karat, apa semua, kita kena cepat pergi hospital, doktor akan cucuk. Haa, tu cara ada pembaksinan. Okey, ada benda yang doktor dah cucuk daripada kita kecil, benda tu duduk standby dalam badan kita. Okey, sampai besar dia macam ada dalam badan kita. Okey, ada satu cara lagi, macam contoh kalau kita kena patuh ulang. Okey. Waktu kita kecil-kecil, doktor tak cucuk-cucuk, ha, ni makcik, kami cucuk ubat ni, waktu baby anak makcik ni, bila anak makcik besar, kena patuh ulang, dia tak ada masalah. Ah, ha, tak ada. Ha, di usia tu tak ada. Ha, bila kita kena patuh ulang, terus ke hospital, doktor akan cucuk untuk settlekan, musnahkan racun ulang tu. Ha, itu kes lain pula. Ha, macam kena gigit anjing gila, rabies tu, anjing gila apa tu kan? Ah, itu pun sama. Waktu kecil-kecil kena kita cucuk macam ulang tadi juga. Kena cucuk clearkan waktu tu juga. Tapi cucuk clearkan waktu tu bukanlah maksudnya esok lusa jalan-jalan kena patut ulang pula. Dah okey dah ada. Kena pi pula. Dia guna sekali. Guna sekali. Ada juga sistem badan kita bila doktor cucuk dalam tu dia akan jaga sampai satu masa yang panjang lah. Lepas tu satu masa pula kena pergi cucuk pula dos yang kedua untuk upgrade lagi. Ha, macam tu. Dia macam-macam cara penggunaan ni. Macam ada orang dengar. Wis pasal kena campur. Campur. Besok Okay. Ada orang kata kalau kena campur, lepas ni yang tak kena dah. Biasa tak? Ada ringgit. Betul sebenarnya. Okay, tapi nak kita nak kata peratus, 100% tu tak berani lah. Tapi kalau ikut teorinya sepatutnya bila dia kena campak, dia tak akan kena ada campak sebab waktu kita kecil-kecil, doktor dah suntik dah satu benda. Benda ni saya akan ajak nanti lah. Doktor dah suntik benda kat kita waktu kecil. Sistem badan kita tu detect benda tu, jadi sistem badan tu akan buat satu sistem pertahanan supaya nanti kalau ada virus campak masuk badan kita, dia akan lawan. Dia akan lawan. Tapi badan kita masih ada lagi campak. Tapi dia lawan tak teruk sangat. Lepas tu, bila dia second time, virus campak nama pula. Contoh, mula-mula kena, kita kena waktu umur tingkatan satu contoh. Bila main tingkatan lima, duduk dalam kelas ada orang campak, dia nak jangkit benda kat kita. Tapi sebab kita dah biasa kenal sekali, jadi sistem badan kita tu dah ada simpan maklumat. Dia simpan lah maklumat. Dia boleh protect lah. Boleh protect lah, jadi macam dia cover lah. Tak boleh masuk dah. Itu okay. Cerita dia. Okay, kalau tapi baca kalau dia, tapi kalau macam dia punya cover tu tak kuat, dia akan kena juga lah. Ya, akan kena juga. Sebab tu sebenarnya dia ada masa. Dia ada masa tu. Sebenarnya kalau ikutkan saya ada buat pembacaan, kita sebenarnya sistem badan kita, dos keimunan badan kita ni dia akan drop dengan usia kita. Yang tu kerajaan dia bagi kat kita ni sebenarnya sampai satu tahap tu mungkin disebabkan kos tu terlalu tinggi. Mungkin kalau ikutkan betul, kalau kita masuk universiti pun mungkin kita kena cucuk lagi. Cucuk lagi. Waktu kencur pun kena cucuk lagi. Kan? Tapi larat ke kerajaan nak support. Kan benda tu mahal. Mungkin bila kita dah besar, sistem pertahanan badan kita pun dah kemah. Kita pun pandai jaga kebersihan diri sendiri. Mungkin kerajaan kita tak selalu berubah, pandai-pandai rosak dah. Takkan tua-tua marga pun kami nak bercucuk lagi kan? Betul tak? Jadi, kos terlalu tinggi. Okay? Alright, itu cerita bab pengimunan yang kita nak belajar malam ni. Simple je. Jadi kalau faham benda tu, insyaAllah pengimunan yang saya nak cerita ni pun rasanya dalam 5 minit, 10 minit boleh selesai lah. Okay, no? Alright. Okay, tunggu. Saya tu direct buku teks lah, lebih mudah nak faham, no? Sebab semua orang ada buku teks. Buku teks saya. Buat balik buku teks, Mois. Buku teks yang form 4 je ada. Bagus. Alhamdulillah. Form 5 nanti saya share sikit-sikit lah. Saya tak share banyak sebab dah berat. Handphone berat. Macam saya share sikit-sikit. Share satu-satu bab cukup lah. Bukan nak mengaji sampai semua bab. Apa bukan rajin sangat dia. Banyak kenal je. Nak buka tu dompa yuk lagi. Macam-macam lagi. Bukan buka butek eh.
dia tak siap. Tak rupa nak tulis siap. Haa, ni dah. Okey. Okey. Okey, imunan tu saya dah cerita basic tadi, faham lah kan apa benda ketahanan badan apa semua. Okey. Bermaksud individu yang punya keupayaan ni semua boleh baca lah dekat dekat nak periksa nanti, saya tak nak buang masa malam ni. Okey. Istilah yang kena tekankan ni ada satu istilah ni, patogen ni. Patogen. Patogen ni apa benda menentang apa. Okey, patogen ni mikroorganisma yang masuk dalam badan kita yang boleh bawa penyakit lah, mubarat. Tadi dah bagi briefing banyaknya, kita direct tu di sini lah. Keimunan ada berapa jenis. Okey, ada aktif dengan pasif. Okey. Basically, basic idea. Okey. Okey. Okey, tengok sini. Apabila bercerita tentang semula jadi, semula jadi. Okey. Benda tu main daripada dari, nampak tak? Nampak tak situ? Nampak-nampak. Ha, bila cerita bab semula jadi ni, benda tu main daripada sistem tubuh badan kita. Semula. Okay, kalau tengok situ, contoh keimunan kita tengok cerita bab yang semula jadi dulu. Kalau keimunan yang semula aktif yang semula jadi, okay? Contoh dia, okay, dia boleh contoh seseorang tu bila dalam keadaan bila dia sembuh daripada penyakit lah. Bila dia sembuh daripada penyakit, sistem badan dia tu dah simpan memori dah. Dah simpan memori, simpan maklumat supaya penyakit apa, virus, bakteria apa yang nak serang tu dia tak boleh lawan dah. Okay? Okay, contoh dia macam ni. Dalam badan kita ni siapa yang duk buat antibody duk lawan tu? Sel darah putih. Ya, sel darah putih. Sel darah putih yang daripada jenis mana? Kumpulan mana? Lim? Limfosit. Bagus. Sel limfosit itulah dia akan buat antibody nak lawan benda-benda yang masuk dalam badan kita tu. Kan nak lawan patogen tu. Okay, bila first time dia dah masuk, apa-apa patogen tu masuk, kalau first time tu mungkin teruk sikit lah. Bila masuk second time, limfosit tu dia ada orang kata apa, simpan maklumat memori. Dia dah tahu dah apa yang akan jadi. Dia tahu dah siapa nak main. Relax lah, aku tahu kan. Dia boleh masuk lah. Okay, jadi kalau hok sama masuk dalam tu, dia cepat lah fight. Okay, bah. Tu yang dia dapat keimunan tu, maksudnya setelah dia dah sembuh daripada penyakit apa-apa. Okay. Dia, dia simpan maklumat dah. Esa dah jumpa. Okay, kalau pasif semula jadi pula, pasif ni maksudnya bukan dia yang buat. Dia dapat daripada mak dia. Contoh yang paling mudah, baby itu dia dapat, dia dapat susu, antibody daripada susu mak dia. Susu mak dia kan, waktu dia dalam kandungan, dalam perut mak dia, dia punya sistem pertahanan keimunan dia sama macam mak dia. Okay. Bila dia dilahirkan, diberanakkan oleh mak dia, okay, selagi mana dia duduk menyusu dengan mak dia tu, dia dapat lah orang panggil apa, bekalan antibody daripada mak dia. Okay. Sebab tu bila orang perempuan mengandung, orang perempuan beranak ni, orang perempuan menyusukan baby tu, mula-mula kan bila keluar je baby, misi akan minta cepat-cepat pergi menyusu kat mak. Menyusu kat ayah memang tak boleh lah, menyusu kat mak. Okay, sebab susu yang mula-mula keluar tu adalah susu yang mengandungi antibody yang tinggi, nama dia kolostrum. Kalau rajin tengok dulu-dulu orang ada jual susu awal lembu, susu awal kambing. Susu awal tu lah yang ada kolostrum tu yang sangat tinggi dia punya antibody tu. Awal-awal keluar tu, dia warna kuning-kuning sikit lah. Ingat dekat dah lama dah duduk menyusu mak dah kan. Okay. Waktu dalam kandungan tu dia dapat ikut tali pusat, ikut placenta tu lah kan, tali pusat dia dapat mak dia, tapi dia menyusu, dia dapat punya susu. Sebab dia panggil semula jadi sebab main daripada sistem badan, tubuh badan kita buat, tapi pasif sebab bukan baby tu yang buat. Dia dapat daripada orang bagi mak dia. Okey, bang. Meeting kita nak habis lagi 10 minit lagi. Dia dah habaq dah, peringat dah. Okey. Alright. Saya akan ingat. Okey, satu lagi.
aktif buatan, pasif buatan. Okay. Kalau yang buatan ni, okay, kita masukkan daripada luar. Doktor akan cucuk daripada luar. Macam kita duduk semang tadi, saya tunjuk gambar tu dia kan imunisasi tu. Okay, umur berapa bulan pergi hospital cucuk. Umur berapa bulan pergi hospital cucuk kan. Okay, kita akan suntik satu benda dalam badan kita yang kita panggil sebagai apa? Vaksin. Kita simpan, doktor akan cucuk patogen. Cucuk patogen. Patogen tapi bukanlah patogen yang betul-betul kuat je, pasal patogen yang lemah. Yang ditemukan. Yang ditemukan bila cucuk. Agak-agak apa tujuan dia cucuk masuk dalam tu? Dia nak test kita punya ketahanan ke? Oh lama, lebih kurang lah masuk. Bagi badan kita biasa terima benda tu. Biasa terima, jadi kan kita tahu tadi bila dia biasa terima, dia akan buat macam memori lah. Memori simpan sikit kanan tu. So jadi when the time kalau main pulak nanti, insyaAllah dia fight, dia tahu dah. Okay, tapi dia selalunya dia akan ada suntikan yang kedua. Sebab suntikan yang pertama tu dia tak berapa nak kuat sangat sistem badan kita. Okay, bila suntik sekali lagi, level dia akan naik lah. Nak total detail dah tinggal 10 minit. Tapi itulah basic dia. Dia ada dos pertama, dos kedua macam tu. Okay, boleh tengok. Boleh tengok dalam graf yang ada dalam buku teks nanti. Okay. Lagi bagi suntikan dia naik tinggi lah. Kemudian dia lagi naik atas. Okay, dan semakin lama tu kita punya arah kemudian tu sebenarnya dia akan drop sikit lah. Dia bukan maintain takat tu, dia akan drop sikit macam tu. Sebab tu kita kena bagi dos. Kalau tengok jadual kemunan tadi kan, dia ada suntikan pertama, dos kedua, apa semua tu kan? Ada. Right. Dan satu lagi, kemunan pasif, iaitu kemunan pasif buatan. Buatan, ini pun buatan ni maksudnya main daripada luar lah. Ni contoh macam yang kita sebut tadi apa? Ulak. Batu ulak dengan rabies apa semua tu. Ulak dengan rabies ni. Time tu juga. Ini bukan bubuh petajun-petajun dah. Ini bubuh memang nak pergi clear terus, masuk pergi lawan. Macam tadi, kalau yang aktif buatan, bubuh petajun supaya badan menghasilkan antibody, ready tunggu kot petajun lain masuk. Ini dah. Contoh macam kita masuk antibody lebih kurang lah. Masuk, fight dengan bisa ulang tu. Masuk lawan gomok-gomok terus sihat. Dia nak protect badan ni. Masuk lawan terus. Lepas tu kan lega, esok kena patuk pula main pula. Kena macam tu lah. Kita masukkan anti serum. Okay, selalu di hospital dia ada simpan. Dia ada simpan, bisa dia buat daripada asalnya daripada ulang macam tu lah. Anti serum ni sebenarnya kita ambil daripada mana, doktor buat daripada mana. Okay. Selalunya doktor ambil daripada depa buat macam depa minta ulang tu patut dekat kuda ke. Dia betul faham ada test kuda tu, patut kuda tu akan menghasilkan antibody dalam badan dia tu. Yang tu yang depa akan masukkan dalam badan kita. Okay, kuda ni binatang yang kuat lah, tak macam kita. Dia fight dalam badan kuda tu, fight dia akan hasilkan satu anti serum yang melawan bisa ulang tu. Kita pergi ambil lah, kena bagi terima kasih lah kat kuda tu. Besok kita. Macam tu dah cerita dia. Masuk pun fight. Tu basic dia. Tak payah tunggu-tunggu dah. Itu basic cerita. Selalunya kalau dalam Paisa dia akan keluar graf, dia minta contoh. Kalau buatan graf dia macam mana. Kalau semula jadi macam mana, dia tunjuk arah dia naik turun macam tu lah. Okay. Rasa basicnya malam ni saya boleh cerita selesai, simple je. Saya akan bagi latihan nanti. Sebenarnya saya bagi latihan ada graf. Kita tengok ada graf. Graf. Okey, dia ada tiga graf lah. Okey, di sini saya ada share sikit. Graf ni benda ni tak ada waktu kelas. Okey, saya copy paste dalam video ni, saya buat voice over sikit lah, saya tambah sikit. Okey, yang mula-mula ni keimunan aktif mula jadi, kalau tengok di sini ni dalam graf tu, kalau kamu tengok, okay, dia tunjuk cerita tentang jangkitan pertama, jangkitan kedua ada perbezaan aras keimunan. Okay, yang kita habak tu waktu first time tu keimunan dia tak tinggi sebab dia tak first time kan, antibody tak hasil banyak lah. Okay, bila jangkitan yang kedua, okay, bila diserang kali kedua,
tidak bisa. Jadi memori yang tersimpan yang limfosit buat mula-mula dulu tu, dia simpan memori, dia dah tahu dah. Yang second time itu dia boleh buat antibody dengan cepat lah, dengan banyak. Okay, tapi dengan syarat patogen yang sama lah. Okay, mikroorganisma yang buat masalah tu mikroorganisma yang sama bila dia serang. Jadi dia akan upgrade aras keimunan tu dengan cepat, dengan banyak lah. Kalau graf tu nampak, boleh nampak dah yang warna biru tu kalau jangkitan kedua. Cepat je dia naik. Okay. Alright. So kalau untuk graf yang seterusnya, kalau aktif buatan, kalau tengok aktif buatan ni contoh macam kalau tengok ni dia, bila kita bagi suntikan vaksin. Okay, vaksin ni patogen yang dilemahkan lah. Okay, kita bubuh sendiri. Kalau macam contoh mula-mula tadi dia serang, yang ni kita bubuh. Tapi yang tadi patogen yang kuat, yang ni patogen lemah, kita yang masukkan. Okay, kita masukkan, kita nak rangsang supaya antibody tu dihasilkan untuk fight patogen. Kita bubuh siap-siap. Dia tak sakit pun, kita bubuh siap-siap. Okay, kita standby. Okay, bila ada patogen tu yang jenis yang sama tu menyerang, dalam badan kita tu dia boleh cepat lah, boleh fight. Okay. Bila drop sikit suntikan vaksin yang pertama tu, dia punya keimunan tu drop sikit, kita akan bagi suntikan kali kedua lah, macam booster lah, supaya upgrade kita punya aras keimunan tu. Dia sebenarnya dia akan drop aras keimunan tu, dia akan drop, dia ada masa dia. Kalau kamu tengok dalam jadual pengimunan tu, macam ATT tu apa semua tu, okay, boleh tengok balik yang jadual saya bagi tu, dia ada booster yang kedua, dia ada jangka masa dia lah untuk bagi tinggi lagi dia punya tu. Okay, ni pun berkaitan dengan memori jugalah, sama. Okay, memori yang disimpan. Okay, dia akan buat antibody lagi cepat, lagi banyak. Tapi ini kita masukkan patogen. Yang patogen yang lemah yang tadi tu, diserang sendiri. Alright. Dan yang ketiga, keimunan pasif buatan. Ha, yang ni yang kita habang. Bila dia sebut pasif ni, bukan badan kita buat. Okay. Kita dah lah pasif. Okay. Buatan pula bukan semula jadi. Okay, buatan tu maksudnya kita bubuh siap-siap dalam badan, kita timer dia, dia tolong bagi lega. Macam kena patah ulang. Okay, tetanus toxoid yang sebut macam kena pijak paku karat tu kan. Rabies, okay, virus rabies apa semua tu. Kita suntik terus antiserum. Antiserum macam saya abang tadi, kita ambil daripada antibody yang dalam badan kuda tu kan. Antibody dia kuat. Okay, kita panggil antiserum lah. Kita suntik dalam badan kita, dia akan fight, dia akan lawan. Okay, selalunya kalau sebab tu doktor kata kalau kena patuk ulang tu, pastikan tu betul-betul ulang. Pastikan ulang jenis hepa tu lagi bagus. Kalau boleh bawa ulang tu ke hospital tu, lagi bagus lah. Okay, ulang yang mati lah, takkan bertangkap hidup-hidup duduk ligam pula kan. Contoh kita nak kenal betul tak patutkan ulang tu, dia doktor akan bagi, mungkin bagi satu dos sekali, betul mungkin adalah selama masa, mungkin kalau tengok tak okay, mungkin akan bagi lagi, tengok pakaran doktor lah. Okay. Alright, boleh tengok pada graf keimunan pasif buatan tu, suntikan pertama tu, dia bagi terus naik atas straight. Dia tak ada macam graf yang macam mendata sikit, condong, ada kecurunan, tak ada, dia terus naik. Sekali suntik arah ke apa, aras keimunan dia terus melonjak, terus naik straight ke atas. Lepas tu bila dia dah jumpa, dia dah selesaikan dengan dia dia fight dengan patogen tu, kemudian bisa pula tu dia drop lah. Dia drop. Mungkin dia akan memerlukan suntikan anti serum kali kedua lah. Okay, tengok pada kes pesakit lah. Okay, tu maksudnya macam tu lah. Tengok gerah pun kamu nampak eh, suntik je terus naik. Dia nak tolong bagi badan tu kuat. Alright, okay. Terima kasih Moisnya. Ada apa-apa nak tanya tak? Cok kelak. Saya ada ya sebab faham ni. Simple je kan. Nanti saya bagi soalan. Bagi soalan cari sikit lah tambahannya itu je. Nak detail semua mana dan kan. Ni saya bagi poin-poin penting je. Alright. Okay. Terima kasih banyak. Okay. Ni buat kelas dengan ketua pengawas je. Okay, terima kasih Mui. Take care. Terima kasih. Okay. Okay. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye. Salam.